Dia ada ni. Woi, 200,000 dapat rumah sebidik. Wah. Nampak tak? Itu maksud kenaikan. Clear? Clear tak? Clear. Ha, itu maksud kenaikan. Baik. Tiba-tiba dia naik 10%. 10% dia. Berapa tuan dapat? 2500 USD. Okey tak? Okey. Okey sangat. Keluar berapa sen sangat? Baru 120 yang kau join. Bukan besar pun. RM baru 120 ringgit ya, tuan. 20 USD. Tapi withdraw 40 USD. Tiba-tiba dapat 2500 USD. Okey tak? Okey. Okey apa? Mana kau ada rugi? Kenapa dia boleh bagi kau duit sekolah macam tu banyak? Hilang juga kan? Kenapa? Ha? Kenapa? Harga lantai. Harga lantai. 10 million ni ada. Masih murah kan? Kami dah standby dah 10 million dah. Sebab kau withdraw je dapat 25,000. Withdraw saja 20 dapat 25,000. Ni, million ada ni. Jadi korang punya pertama kenaikan. Bila dia naik baru jual. Nampak kalau tak nak buat lewat pun. Tiba-tiba 1-2 tahun naik 1 USD. 200,000. Nampak? Dan ini bukan saya cakap. Ini daripada Airline Spam beritahu 20-20 fata 10 USD ke 50. Ini bukan saya cakap. Ini Airline Spam yang beritahu. Kalau dia jadi 10 USD jadi apa ni? Aku dah tak ada ingat apa dah. Betul, dah lagi singgit kau jalan. Betul tak? Betul. Ini masuk kenaikan. Clear? Kenaikan? Clear. Baik. Kedua, bila kita buat network, kita boleh buat deposit. Deposit USD. Katakan tak? Kawan-kawan nak join. Dia kena cari USD tak untuk nak claim? Cari. Yeah. Okay. Katakanlah you ada 100 USD. Ada 100 ni. Tuan kena buat deposit. Tuan kena kalikan dengan 0.9 dulu. Berapa? Jadi dekat sini boleh dapat 90 USD. Jadi bila buat deposit ada 90 USD, tiba-tiba cerita dengan mamat ni, dia nak join 20 USD. 20 je. Pasal dia buat dia 120 je. Ha. Jadi bila kita ada 90, kita pun pas pada dia 20 USD tadi. Duit 120 tadi masuk poket dah kita. Yeah. So, nah, kita dapat cash. Cash pertama. Clear tak apa? Clear. Daripada 90, kawan nak join 20 USD, tendang saja 20 dekat dia, duit 120 ambil, okay, masuk poket. Dapat tak cash? Dapat. Apa masalahnya? Tak ada bos pun ni. Mana ada bos? Betul. Dapat cash dah. Dia dah join, kita dapat lagi duit sponsor, dapat duit clearing lagi. Betul. Hmm. Baik. Ini untuk dapat cash. Ketiga, siapa yang ada dalam Dogecoin boleh apply pay? Apply ni. Macam mana nak apply? Buka website dia. www.pay.com. Apply. Apa dia nak? IC. Kita screenshot dekat handphone, simpan dalam handphone. Kedua, alamat surat menyurat API. Kan alamat atas tu? Ambil gambar, simpan dalam handphone. Bila kita tekan saja ni, kita submit, kita diminta IC dengan alamat tu tadi. Kalau 9.99 USD, 3 minggu ke 4 minggu sampai rumah. Ni. Daripada UK, hantar dekat rumah puan. Apply ni. Mak dapat kad ni. Nampak? Tapi kalau puan banyak duit, 50 USD. 3 hari saja bosman tu kerja dia hantar dekat rumah puan seorang je. Dia tak ada hantar mana-mana dah. Ha, kan? Kalau 99, ha, ni dia nak pergi rumah Den dah. Puan Den, dia nak pergi rumah Syarul. Itu yang lambat tu. 3 ke 4 minggu. Ah, tapi kalau 50 ni dia terus dia tuju rumah puan. Kalau dia rumah puan itu je dia hantar. Pasal harga dia mahal. Ah, dalam 5 hari sampai rumah. Okey? Jadi, dekat mana puan kena bayar? Potong daripada blockchain. Itu sebab kena ada duit dalam. Baru apply. Kalau tak ada duit ni yang apply macam mana nak potong? Apply daripada sini, potong daripada dos. Clear tak? Clear. Okay. Keempat, saya punya koin ni tak sampai 1 sen tau.
Tetapi Bitcoin, satu Bitcoin 16,000 tau. Saya pun boleh hantar pada Bitcoin. Hegan kan? Tak sampai 1 sen, saya boleh hantar pada Bitcoin. Ni. Ha, daripada sini, puan boleh hantar pada Bitcoin. Puan suka Bitcoin kan? Ha, simpan. Puan suka Ethereum? Hantar Ethereum. Ha, semua boleh hantar. Daripada coin kita ni, kita boleh hantar kepada mana? Tengok dalam kita punya blockchain. Kalau kita nak simpan direct, mahal, tak mampu. Tapi daripada kita punya Dogecoin ni, kita boleh hantar daripada Bitcoin. Boleh hantar pada Ethereum. Apa coin yang puan suka? Dalam tu ada senarai dia. Hantar je mana yang puan suka. Puan tahu nanti benda ni akan naik kepada 40K. Betul? Yang dianggarkan. Jadi daripada situ, hantar pada Bitcoin, simpan. Kalau puan suka. Nah, daripada kita punya Dogecoin ni, boleh hantar kepada mana-mana. Satu Bitcoin berapa? Sekarang ni 16,000 lebih ya? Ya. Satu Bitcoin. Dalam 3,600 USD yang mungkin. 3,700. 3,700 eh? Ha, sorry. Tak, maksud kakak itu coin dia berapa banyak untuk jadi satu coin? Satu. Okay, Bitcoin. Sekarang ni, dekat kita punya blockchain, kalau kita ada 1,000 USD, 1,000. Berapa kita punya Dogecoin? 1,000. Suku. 1,500,000. Contohlah, lebih kurang ni. Dogecoin eh? Okey. Sekarang puan ada 1,000 USD. 1,000 USD puan nak hantar pada Bitcoin. Silakan. Nilai Bitcoin kita 3,700. Jadi dapat suku Bitcoin tu. Maksud saya 0.0. Ha, maksud saya macam tu. Andai kata puan ada 4,000 nak hantar pada Bitcoin. Satu Bitcoin berapa? Ha, dapatlah satu Bitcoin. Nampak tak? Daripada Bitcoin puan ni tadi ada 4,000 USD, nak dapatkan satu Bitcoin 3,700. Jadi puan hantarlah pada sini 3,700 USD. Dapat tak satu Bitcoin? Dapat. Tak dapat lah nilai dia ni lah ni. Ni cerita dia. Nampak? Padahal kita punya Dogecoin ni tak sampai 1 sen. Sebab apa? Semua sekali, semua main ni puan. Semua main USD. Sebab kita boleh hantar mana-mana. Nampak tak? Ha. Kalau puan ada 4,000, hantar 3,700. Maksudnya hantar pada Bitcoin, puan dah ada 1 Bitcoin. Naik 20,000. Satu Bitcoin tu nilai dia 20,000 lah puan punya income. Nampak tak? Tak nak lagi simpan. Tak apa, biarkan. Aku rasa ni naik 40. Tiba-tiba 1-2 tahun naik 40. 40,000 lah puan punya income. Nampak tak? Eh, tak mau, tak apa. Tiba-tiba dia turun 10. 10,000 lah puan punya income. Sebab dia turun naik. Benda ni. Dia bukan ni cakap real punya. Ya, betul. Kita lagi 20,000. Tiba-tiba sekarang 16. Dan naiknya mesti turun eh. Itu sebab bila naik kita kena jual. Kalau pasal Bitcoin ni. Ini aku rasa ni naik 40,000 ni 1 tahun aku boleh simpan. Simpan 1 tahun tengok tinggal 5,000 lah. itu maksud dia. Ini kita tak tentu benda ni. Okey? Jadi kita ikut semasa. Kalau puan rasa ada 20,000 tu, puan ada 1 Bitcoin, baik puan jual. Kita tak tahu ni. Tengok. Orang kata boleh naik turun 40. Kalau tahu turun hari ni 16,000. Rugi lah kita. Padahal itu hari 20,000 kau tak nak jual. Dia turun 16 dan rugi 4,000. Ini jual beli biasa lah ni. Betul tak? Okey? Clear? Clear. Pasal kita tak mak nak tunggu 40,000. Padahal muka kau jatuh tu ke bawah. Betul tak? Masih tinggi dari 20,000 kau tak nak jual. Kan? Okey ya? Clear? Baik. Ini tentang blockchain lah. Okey, saya nak terangkan bagaimana kita nak dapat income dan dapat Dogecoin. Boleh? Boleh. Kita sebenarnya semua kehidupan kita nak cari income. Betul? Kita nak tunggu dia naik ni pun kita tak tahu bila. Betul tak? Saya ada 10 juta sekarang. Dogecoin. Ingatkan USD tu. USD tak banyak lah. 30,000 je. 30 juta USD. Ni USD lah. Sebab kat sini puan tak payah kira.
dah siap ada. Kalau 30,000 tu hasrat 10 juta. Puan, kalaulah ada kata tadi naik 1 USD puan 10 juta. Saya ada berapa puan? 10 juta. 10 juta USD. Kali 4 puan, berapa saya ada puan? 40 juta. Saya letakkan semua surau di setiap negeri atas nama saya. Amin. Amin. Setiap negeri. Ni. Kalau saya dapat 1 USD. Jadi ke? Mesti mau jadi. Betul tak? Nah, ini kita cerita pasal 1 USD. Tetapi kalau dia kata LS Bank beritahu 10 ke 50, apa jadi? 100. Jadi tak? Jadi. Mesti mau jadi. Nampak? Nampak tak? Nah, ini cerita dia. Okey, saya biarkan dia ni. Biar dia. Okey? Baik. Jadi macam mana kita nak simpan Dogecoin dan buat income? Okey, ini kita ada ETF. Pertama puan, sponsor 10%. Hari ini kita tak ada modal, kita join 20 USD. Siapa nak catat, dia catat eh. Sebab ini plan pun nanti boleh terang kat kawan-kawan. Ini duit sponsor, saya nak cerita. Kita kenalkan kawan, kita bagi link kita. Link kita ingat tak link masing-masing? Setiap orang ada link.